Rahmatullahi oleh Allah bagaimana persiapan kita Persiapan kita Ramadan satu hal Persiapan kita untuk berada di alam barzakh itu juga adalah hal yang perlu untuk kita fikirkan Sejauh mana kita bersedia untuk nak menghadapi alam barzakh Alam yang mana kamu masuk nantinya adalah seperti inilah jasadnya Seperti inilah kedudukannya ketika di dalam alam kubur itu yang apa kamu cubit ketika itu akan sakit seperti dicubit ini Bahkan kalaulah Nas'alullah la'afiyah Orang-orang yang diazab di dalam kubur itu Bukan hanya sakitnya seperti mana dirotan di atas muka bumi ini Bahkan lebih dahsyat daripada itu Sebab itu Nabi SAW apabila melalui kepada kuburan Nabi boleh mendengar akan Rintihan-rintihan Raungan daripada ahli kubur Sehingga nabi kita yang rahmah ini yang pengasih ini tak sanggup untuk mendengarnya bahkan berusaha pula untuk nak meringankan daripada azab-azab orang-orang yang diazab oleh Allah di dalam kuburan. Dengan kisah dan hadis yang masyhur yang nabi ketika melewati kepada kuburan nabi mengatakan sesungguhnya sahabatmu itu sedang diazab oleh Allah. Kenapa? Paling banyak azab di dalam kubur itu adalah kerana yang pertama orang yang tak bersih daripada buang air kecilnya. Yang keduanya adalah orang-orang yang berjalan menganu domba ataupun yang melaga-lagakan di antara sesama lain. Yamshi bin Namimah. Orang yang berjalan yang melaga-lagakan di antara sesama lain. Ini adalah sebab yang paling utama seseorang itu akan diadap di dalam kubur. Sebab itu hadirin, kita sebut tadi tentang persiapan Ramadan. Apa yang kita nak siapkan dan persiapan Ramadan itu juga memberi kesan persiapan kita nanti di alam kubur. Iaitu persiapan bagaimana kita memelihara kepada lidah kita. Kita sanggup untuk menahan daripada mulut kita ini dari masuk makanan dan minuman. Kenapa tidak kita tahan mulut kita, lidah kita dari bercakap perkara-perkara yang keji dan perkara-perkara aib orang lain. Sehingga Nabi mengatakan di antara sebab seseorang itu berbuka terbuka puasanya adalah apabila dia menipu. Apabila dia ribah mengumpat kepada orang lain. Ini antara sebab seseorang itu terbuka puasanya Iaitu tiada pahala sama sekali puasanya Sejauh mana kita memelihara kepala lidah kita ini Orang-orang yang melihara kepala lidah ini adalah orang-orang Muslim yang sejati disebutkan Al-Muslimu man salim al-Muslim Min lisanihi wayadih Orang Muslim yang sebenar itu kata Nabi adalah orang yang mana orang Islam yang lain selamat daripada lidah dan juga daripada tindakannya Adakah kita ini orang yang lain selamat daripada lidah kita ataupun daripada perbuatan kita? Ini persoalan yang mesti kita jawab. Kalau tidak, diragui status keislaman kita itu. Kalau-kalau lidah kita ini menyebabkan orang lain terasa tak selamat. Dengan sebab lidah kita. Apa itu lagi dengan tindakan perbuatan kita. Hadirin Lidah ini adalah di antara kata Nabi SAW yang paling banyak sebabnya Yang menyebabkan orang itu akan dimasukkan ke dalam neraka Allah SWT Bukan yang dilarang untuk kita mengumpat Atau mengatakan tentang orang lain itu di siang Ramadan ketika berpuasa Tetapi adalah sepanjang harinya Untuk kita ini memelihara kepada lidah kita itu daripada bercakap tentang orang lain Sebab itulah Sepatutnya dalam waktu Ramadan itu Lidah kita ini dihabiskan waktunya dengan berzikir kepada Allah dengan membaca Al-Quran. Dengan berselawat kepada Nabi kalau tidak kita isi dengan perkara tersebut maka demikianlah dia akan terarah kepada yang bukan-bukan. Ribah ini kata Al-Imam Al Ghazali ketika dalam kitab Bidayatul Hidayah ketika membahaskan tentang larangan untuk kita atau berhati-hati untuk berkawan dengan orang-orang yang fasik. Orang fasik adalah orang yang melakukan dosa besar Ataupun yang melakukan dosa kecil secara berterusan Maka kata Imam Ghazali Jangan kamu bersahabat dengan orang-orang fasik Sebab apa? Sebab bukan kerana Bukan sahaja kerana kamu akan terikut dari perbuatannya Tetapi juga yang bahaya adalah Dengan hanya memandang kepada perbuatan itu yang akan lahir dan terbit daripada dirimu itu adalah kamu akan rasa maksiat itu semakin ringan sehingga timbullah perkataan sikit je tak apalah ala bukan apa-apa pun yang inilah perkataan yang terbit dikarenakan sentiasa melihat perkara-perkara fasik perkara-perkara fusuk yang dilakukan yang hari ini kita lihat memang pun banyak orang-orang yang meringankan daripada maksiat dan merasakan yang kecil itu tak pun kata Imam Ghazali dia diberi contoh dalam hidayah itu, hidayah itu di antara yang sudah menjadi tabiat kebiasaan yang dipandang ringan adalah ribah tadi, mengumpat sehingga dia bandingkan untuk kita faham mudah faham, dia kata ada kalau ada seorang yang faqih, Fukaha alifekah, Orang faqih Orang yang Alim Agama Dia memakai Rantai emas Atau dia memakai Baju sutera Bagaimana pandanganmu? Maka sudah tentu kita akan Mencercanya Kita akan kata Apa ni orang yang alim Orang yang tahu faham agama Tapi pakai emas Pakai sutera yang dilarang oleh Allah SWT Allah Sedangkan kata Imam Ghazali, ribah itu lebih teruk daripada itu Tapi oleh kerana perkara itu tak biasa dibuat Tiba-tiba yang dibuat, orang buat itu adalah orang yang alim, orang yang fagih Maka kita kata, oh ini teruk ni, ini perkara dosa besar Tapi kerana ribah itu sudah biasa Maka kita kata tak ada apa-apa Sedangkan yang ribah ini lebih besar dosanya daripada apa yang dibuat oleh orang tersebut Perbandingan yang cukup mudah untuk kita fahami dan bahkan hari ini minta maaf kalau tak cerita tentang orang lain tak sempurna daripada perkumpulan sesuatu kumpulan itu kalau tak cerita tentang keburukan orang lain tak menarik daripada cerita yang akan disampaikan kalau tak cerita tentang orang lain seolah-olah kurang apa yang ada di dalam majlis itu Allah sebab itulah kita ini nak duduk di satu-satu majlis atau duduk dengan orang-orang yang duduk itu kena tahu apa yang dibincangkan. Kalau yang dibincangkan tu tentang orang lain tan aibnya, bangun. Kerana bukan hanya dosa itu orang yang bercakap. Dosa yang sama ditanggung oleh orang yang mendengar. Hadirin rahmati oleh Allah. Sebab itu bagaimana lidah kita tuan-tuan. Itu yang pertama sekali yang perlu untuk kita jaga Lebih-lebih lagi dalam Ramadan Memang bukan kata Ramadan saja Di luar Ramadan pun tak boleh Tapi maknanya Ramadan itu Apatah lagi